Johor menunjukkan peningkatan sebanyak 52 kes kemalangan kepada 3,280 kes dalam Op Selamat 11/2017 berbanding 3,228 kepada Op Selamat tahun sebelumnya. Kes kemalangan maut juga meningkat sebanyak 3 kes daripada 43 kes untuk tempoh yang sama. Ketua Polis Johor, Datuk Muhammad Khalil Kadir Muhammad berkata, walaupun berlaku peningkatan jumlah kemalangan tetapi ia adalah seiring dengan pertambahan jumlah kenderaan di seluruh negara, terutamanya di negeri Johor. Analisis terhadap beberapa siri Op Selamat sebelum ini mendapati sikap pemandu yang tidak mematuhi undang-undang jalan raya dan pentingkan diri sendiri antara punca peningkatan kemalangan jalan raya. Beliau berkata demikian kepada pemerintah selepas merasmikan Op Selamat 13/2018 di Plaza Tol Skudai arah selatan Johor, Johor Bahru. Operasi dijalankan selama 15 hari melibatkan seramai 430 orang, anggota berakhir pada 22 Jun depan.